Ada orang kata tidak boleh tawasul dengan orang mati, tidak boleh, sebab Sayyidina Umar tawasul dengan Sayyidina Abbas, bukan dengan Nabi, mohon penjelasan. Ada hadis Sayyidina Umar, pada zaman Sayyidina Umar, Rasulullah meninggal dah apabila Sayyidina Umar jadi khalifah. Lepas pada Sayyidina Abu Bakar, maka Rasulullah meninggal dah. Maka berlakulah kemarau. Apabila hujan tak turun lama, tanah jadi kering, air tak ada nak makan, susah. Pas lagu mana? Maka popok dia bertawasul supaya turun hujan. Tawasul dengan siapa dia? Tawasul dengan Sayyidina Abbas. Oh, boleh tawasul juga. Biarlah tawasul. Hadis ni pertama nak royak kata boleh tawasul. Nah, sebab apa? Tawasul dengan Sayyidina Abbas. Rasul Sayyidina Abu Umar mai tarik Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Sayyidina Abbas, pak selaga Nabi. Dia kata, ya wahai ya Allah ya Tuhanku, ambo tawasul dengan pak saudara Nabi. Maka dalil hadis ni kata boleh tawasul sekalipun dengan selain daripada Nabi. Sebab Nabi orang tawasul banyak kali dah. Maka Sayyidina Umar nak ajar kepada kita dalam hadis ni, boleh tawasul dengan bukan selain daripada Nabi. Abah ni pak saudara Nabi. Hadis tu ayat lagu tu. Bukan kata tak boleh tawasul dengan orang hidup, dengan orang mati. Sebab ada hadis lain tawasul dengan orang mati pun ada. Sahabat buat ada tawasul dengan amalan, ada tawasul dengan lagu ni. Nah. Maka dalam hadis ni bukan nak royak kata boleh tak boleh tawasul dengan orang mati. Dia nak royak kata boleh tawasul dengan orang selain daripada Nabi. Nah. Buat dia awak hujuh lagu ni sebab nak royak kata tak boleh tawasul. Kita tekan-tekan sikit awak terbit hadis ni. Oh, nampak boleh tawasul pula. Tapi tawasul bukan dengan orang mati dah pula. Belak-belak. Kita royak dah cerita tawasul dengan orang mati Isra' Mi'raj. Nabi Muhammad temu dengan Nabi Musa. Nabi Musa mati dah. Nabi Musa pada tu mati dah. Muka cerita dia 3,000 tahun lepas. Nabi Muhammad jumpa siap buah lagu apa dia. Tawasul lagu mana? Nak kata ada manfaatnya orang mati, yang ngejah. Siap yawi idea pula kau Nabi Muhammad. Gi kecek sekali lagi eh. Waktu semaya 50, dia jadi 5. Siapa dia tu tolong ngejah wi idea tu? Waktu Nabi Musa. Mati dah masa tu? Mati dah. Ada kelebihan juga, ada kelebihan. Dia Nabi pula. Betah ni banyak cerita. Nah. Ada satu kitab nama kau dia tak ingat. Bak Tawasul. Carilah hujuh Bak Tawasul Al-Quran dan hadis dan sirah Nabi macam-macam. Panjang lebar.